Okey baik Kita balik kepada perbahasan Saya mempersilakan Yang Berhormat Marang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya tak ada buruk sangka ke yang tu Ya Bu Mak Marang. Saya duduk di atas ni. Tanggung saya, saya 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 tak nampak hijau, saya tak nampak biru, saya tak nampak merah. Saya nampak dewan ini berjalan sebaik ya, ya, ya. mungkin. Saya akan apply undang-undang ni. Saya tak kira lah menteri ke, ketua presiden ke, siapa kan saya akan laksana sebaik mungkin. Walaupun presiden saya. Itu ya. saya punya pendirian. Silakan. Ya, Alhamdulillah. Alhamdulillah. nasta'in Salatan salam ala Rasulullah. Al-Yusabiyah Mubarak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أن أهل القرى آمنوا واتقوا ففتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بذنوبهم فأخذناهم بما كانوا يكسبون أبع من أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون Hawa min al qura an ya'tahum ba'suna tuhan wa hum yal'abun. Yang bermaksud. Dan kalau sekiranya penduduk sebuah negeri beriman dan bertakwa. Dan akan bukakan untuk mereka keberkatan-keberkatan yang banyak yang turun daripada langit dan keluar dari bumi. Tetapi kebanyakan mereka membohonginya. Lalu kami kami hukumkan mereka bencana kerana mereka dengan apa sebab apa yang mereka lakukan. Adakah penduduk negeri merasa aman dari para hukuman kami di waktu malam ketika mereka menyak tidur? Kalau mereka melakukan kesalahan. Adakah penduduk negeri merasa aman daripada hukuman kami ketika mereka sedang bermain waktu pagi. Kalau mereka melakukan kesalahan. Menunjukkan bahawa sifat taqwa mengerjakan perkara yang baik, meninggalkan kejahatan, sangat penting bagi sesebuah negara. Sama ada pemimpin sehingga rakyat. Pemimpin menjadi contoh dan teladan kepada rakyat. Dan itu disebut oleh Allah Permaan Allah Taala. Wajahna minhum aimmat yang yahduun bi amrina lama sabru, bakanu bi ayatina yuqinun. Dan kami jadikan di kalangan umat zaman dahulu pemimpin-pemimpin yang memimpin mengikut petunjuk kami setelah mereka berjuang dengan sabar melakukan perubahan dan mereka yakin pada ayat kami. Diuraikan ayat ini dengan kata ulama An-Nas ala dini mulukin. Rakyat terpengaruh dengan celatah pemimpin-pemimpin mereka. Kita menghadapi suasana negara yang sangat membimbangkan moral, jenayah dan sebagainya. Sehingga berlaku di sekolah-sekolah. Bukan saya perekat masyarakat umum. Di sini menunjukkan ada tanda-tanda tidak kena. Dalam kemimpinan negara yang kita pilih ini. Yang perlu dilakukan perubahan. Al-Quran menunjukkan. Pemimpin-pemimpin teladan. Sifat contoh oleh umat manusia, Nabi Daud, Nabi Sulaiman dan Zul Qur'an, contoh yang diteruskan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan para pak Rasulin yang telah berjaya mengubah masyarakat Arab yang ganas, yang kacau bilau, membunuh dan maksiat membunuh anak-anak perempuan hidup-hidup kerana tak boleh berperang. Berbagai kejahatan, masyarakat andegi itu dapat diubah. Dengan petunjuk Al-Quran, saya berjaya menegakkan sebuah negara, masyarakat majmuk yang besar dalam sejarah manusia. Wilayahnya dari Nusantara, perantasi Asia Tengah, Selatan Eropah, utara Afrika. Dalam masa 1300 tahun. Dalam keadaan sunan aman. Sehingga dijatuhkan oleh penjajah. Yang hasat, yang dengki. Yang tamak halabu. -hal Semata-mata untuk merapas kuasa dan harta dalam dunia ini. Al-Qur'an menyebutkan dua contoh pemimpin yang menguasai dunia. Nabi Sulaiman AS dan dhul alaihissalam AS. Memengerti jadi kuasa besar tunggal dunia. Nabi Sulaiman contoh menentang rasuah dengan sekerah-kerahnya. Ada dhul menunjukkan negara berkebajikan apabila maharani berqis ingin menyogok rasuah kepada Nabi Sulaiman alaihi salam disebut wani mursalat ilaiha bihadiyatin panadrotun bima yarju al mursalun fa in menghantar hadiah-hadiah yang banyak yang mahal harganya kepada Sulaiman yang memerintah. Mereka kita lihat apa reaksi kita, reaksi dia terhadap utusan yang dihantar itu. Sulaiman menjawab, Quran menyebut, "Kalau maha Sulaimanu kalau tuh tuh muda ni bimal bimalin, hama asani Allahu, hama khairun mimma atakum." Bal, antum bhadiyatukun tafrahun. Irgah ilahim, balanat yaum binunil. Laaqibal lahum, laa nukrajanhu minha saqirin. Bela dibawa Harta Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiba-tiba orang menjawab. Ada kamu sogokkan aku dengan hal ini? Hal tu yang perlu waktu hambui peraku ini. Lebih baik apa yang ada pada kamu? Pulang. Dengan gembira, dengan hadiah kamu, kendiri kamu ini. Kami akan hantar bala tentera untuk mengajar kamu. Kamu ditatuhkan. Sulaiman bukannya menerima sogokan itu. Bahkan mengambil tindakan yang keras. Terhadap mereka yang nak menyogok itu. Apa yang berlaku pada hari ini. Makin banyak sogoknya, makin banyak dapat projek. Makin banyak sorokannya, makin banyak dapat peluang. Dan maha kaya itu dibebaskan. Diambil yang kecil-kecil, yang rendah ikan beli saja. Ini yang berlaku. Menyebabkan kita gagal menangani masalah rasuah. Contoh negara berkebajikan. Apabila bangun dia tiba di negeri yang menghadapi ancaman musuh di Asia Tengah. Penduduk negeri itu berkata, Perhutu Kurnen, Hanajan kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Adakah boleh kami bayar cukai kepada tuanku Kata Tuhan, aku boleh tolong buat kota yang menghalang kami. Terus serangan musuh yang ganas itu. Rukhna menjawab. Dengan jawapan yang sangat menarik. Ma makani khairun, ma makani khairun, ma makani rubi khairun mimma khairun. Fa'ainuni biquwa. Apa yang tak punya pada aku lebih baik aku tak perlu cukai. Tak payah cukai, aku nak tolong kamu. Kamu kamu bawa tenaga kerja. Bawa ketulan besi untuk aku binakan kota itu. Dalam dunia hari ini yang gilakan keuangan. walaupun banyak cukai dia kenakan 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 kadang-kadang cukai yang zalim orang yang tak patut kena cukai kena cukai Kadang-kadang rakyat meskin terkesan dengan cukai yang dilakukan. Ini merupakan perkara negatif yang berlaku. InsyaAllah, kami daripada Perikatan Nasional akan berusaha untuk membuat perubahan dalam kebijakan negara. Sedaya upaya pas memperkenalkan cara pemilihan Islam. Tiap-tiap calon yang bertanding sejak bertanding lagi telah dinilai ilmunya, akhlaknya, perangainya. Dinilai segala-galanya, integritinya. boleh jadi calon-calon? Sebab so, apa mungkin? Kemudian ada jawatan kod disiplin. Kalau salah laku, bukan salah laku terhadap parti. Salah laku pribadi, moral pun dipusat berpati. Walaupun kita kurang kursi. Ini usaha yang kita boleh lakukan. Yang kita cuba buat untuk membuat perubahan dalam negara ini. Mungkin orang bertanya mengapa tak umum lagi Perdana Menteri. Satu soalan lain kali ditanya. Suka saya nak jawab. Yang penting mereka memilih pemimpin-pemimpin yang berintegriti. Tak menentukan orang lagi. Dan tentukan dia menang pilihan raya. Dia tak menang pilihan raya nak jadi kelas Perdana Menteri. Mengapa kita tak nama kan daripada awal? Nak jaga keselamatan, ada bahayanya. Kadang-kadang kalau -kadang tahu dia calon Perdana Menteri, dia sogoknya dokong emas. Letak dia kalau emas dalam kereta, letak dadah dan sebagainya. Sebab boleh bertanding. Sebab-sebab yang berlaku. Ini perkara yang perlu dipahami oleh semua pihak. Allah menunjukkan kepada kita bagaimana kerajaan dimusnahkan oleh Allah Taala. Kaum Ad, kaum Samud, Firaun, Rom, Parsi. Terkini kuasa-kuasa besar dunia. Jerman, Jepun, Itali, Britain dan sebagainya. Kejatuhan mereka dengan sebab yang diberi amaran oleh Allah Taala. Al-ladzina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al-fasad. Yang melakukan... zalim dalam negeri dan banyak melakukan kejahatan dan kemusnahan. Munculnya bila kerajaan itu melakukan kezaliman, kemusnahan, kejahatan dalam negeri dia. Kezaliman dengan makna meletakkan sesuatu tidak kena bertempatnya. Bukan dari, kehakiman saja. Banyak orang baca dari kehakiman saja. Islam dalam semua aspek. Termasuk dalam meletakkan kedudukan pangkat, jawatan dan sebagainya. Tak kena pada tempatnya. Pilih orang jabatan-jabatan berdasarkan kepada kroni. Kementerian mereka yang berkuasa. Bukan berdasarkan kepada kebolehan dan pengalaman dia. Ini berlaku. sebab itulah kita jadi selalu dalam pemerintahan negara. Mereka semua diamanahkan. Berlaku adil terhadap rakyat. Melaksanakan sesuatu kena bertempatnya. Maka mesti ada orang yang boleh menunaikan amanah itu. Ini sangat penting yang perlu dipahami oleh semua. Dalam perbelanjaan per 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 negara, aspek kewangan satu perkara yang perlu dibicarakan. Kita bukan sahaja memerlukan duit yang banyak Tetapi konsep-konsep yang penting dalam bajet keuangan dan mengurus keuangan itu. Dalam hal ini, Islam menetapkan yang pertama sumber keuangan. Yang kedua, cara perbelanjaan. Semua kewangan yang pertama pentingnya halal bukan yang haram. Firman Allah Taala Ya uladin amnu anfiqoo min thayyibati ma kasabtum wamma akhrajna lakum min al-ardh wa la tayammumul khabith minhum tunfiqoo warastu ba'idih ila an tuqmilu fi wa'lamu anallaha anallahu ghaniyyun Hamid wa hayy ora beriman Berbelanja lah. kamu daripada yang baik-baik, yang halal, apa yang kamu usahakan. Apa yang keluar daripada bumi. Jangan sengaja kamu belanjakan yang keji-keji, yang kotor, yang haram. Sedangkan kamu berdiri tak suka yang keji ini. Tujuan mata lihat yang keji. Ketahuilah Allah maha kaya, lagi maha Terpuji. Semua hasil negeri tak lari daripada hasil bumi hasil dari perut bumi. Ha? Yang diteroka, yang diambil. Kerajaan yang berbagai cara. Yang kedua lain pada hasil bumi. Cukai. Zakat. Konsep zakat dalam Islam dikenakan mereka yang berada saja. Mereka tak mampu, tak kena zakat. Cukai dalam Islam, dalam masa pemerintahan Islam, daripada orang bukan Islam, Dikenakan kepada mereka yang mampu saja. Yang tak mampu, tak kena cukai. dan tak terkesan dengan cukai. Kadang-kadang, walaupun dia tak kena cukai, terkesan dengan cukai. Dengan sebab berlaku inflasi dan sebagainya. Ini mesti dipikir dengan sedalam-dalamnya. Di sana semua yang haram. Membuat tidak berkat, membuat laknat. Kena kena sah. Saya tertarik dengan angka-angka besar dalam bajet yang dibentang. Belanja kerajaan 420 bilion. Campur duit anak syarikat kerajaan 50 bilion. Jadi besar 470 bilion. Sepatutnya saya tak sampulah kerana itu bahkan dah sebut perkara ini. Hutang kerajaan terus meningkat. Berisiko bahaya kepada negara di masa depan bila ada keadaan-keadaan keadaan yang tertentu. Bukan dilihat jumlah duit saja. Bagaimana semua duit itu diambil? Bagaimana dibelanjakan? Semua duit mesti halal, jangan haram. Jangan melihat hutang. Hutang adalah masalah kehidupan manusia. Semua haram itu riba. Dunia masih menganggap riba ini satu rukun ekonomi. Islam tetap mengatakan riba tak boleh selesai masalah ekonomi. Sapa bila-bila, sapa kiamat tak selesai. Riba membebankan hutang yang lebih banyak. Masalah lebih banyak pada negara sebab Allah Taala kata, "Fa tanu bi harbi min Allah wa rasulih." Kalau kamu buat riba juga, kamu izin Allah memerangi ekonomi kamu. Tak boleh berkat pada kamu. Sapa bila-bila. Dan kita masih berkiblat dengan pendunia dan tabung keuangan antarabangsa. Bapak riba yang paling besar dalam dunia. Kita tak bergantung. Dengan hasil negara kita sendiri. Semua negara umat Islam sendiri. Padahal kita ada negara sahabat. Negara yang dekat. Negara Islam. Yang kaya dengan hasil-hasil bumi. Kalau ada kerjasama. Antara kita boleh selesaikan semua masalah ini. Negara Eropah. Yang tak ada hasil Ustaz Tuan Eropah. Boleh menjana ekonomi dia. Memanfaatkan hasil-hasil kita. Mengapa kita tak manfaatkan sama-sama kita, negara yang lebih dekat. Negara Islam, negara ASEAN. China, Rusia. Jepun lebih dekat daripada mereka lagi. Ini terjauh berikan mereka. Jauh-jauh sangat. Kena menarik dengan pelayar-pelayar dia. Cukai bukan haram. Islam menghormati hak orang bukan Islam. Kita tak boleh larang orang bukan Islam minum arak. Makan babi dan sebagainya. Hak dia tak boleh diganggu. Tetapi maruah negara hendaklah dipelihara. Mesti dijaga. Jangan kegiatan negara, pelancongan dan sebagainya. Kita masukkan arak. Masuk ini, termasuk maruah negara kita. Pelancong-pelancong Eropah datang bukan kena minum arak. Di negeri dia banyak arak lagi daripada kita. Dia datang untuk nak lihat budaya kita. Nak lihat perangai kita, akhlak kita ini penting. Ha, kita kena ha, sedar. Cukai zalim saya dah sebut tadi. Cukai yang tinggi sangat menyebabkan inflasi. Ha, bebanan pada orang miskin. Rasuah. Hutang, hutang masih banyak. Hutang ini termasuk perkara yang di Bintak Lindung Nabi Muhammad SAW. Nabi kata Allah minna a'udzu bika min al-hammi wal hazan. A'udzu bika min al-jubni wal bukhl wa kullu ad-dain wa qahrir rijal. Aku berlindung denganmu daripada sedih duka cita, daripada bakhil, daripada kedekut, daripada penakut, daripada hutang dan digagahi oleh orang. Nabi berlindung dengan hutang ni macam dengan syaitan. Hutang ni sangat besar. seolah Allah. Hutang ini rukun kepada keuangan negara. Dan kita kena usaha. Elok kena berhutang ini. Supaya kita selamat. Ha, daripada bahaya hutang ini. Hutang ini tak boleh selai masalah. Sebenarnya akan jadi masalah. Malah banyak negara-negara Islam. Yang ada semua alam. Kayu hasil bumi. Termasuk kita jadi lembu susuan kepada negara, negara barat. Duduk melabur di negara-negara barat, di Eropah dan Amerika, ha, melabur, keuntungan kita sikit, dia lebih banyak, kita tak lebih jadi lembu susu. Apalagi tindakan dilakukan ialah, tindakan membina kekuatan senjata yang bunuh, saudara kita sendiri, Ini berlaku, bunuh saudara Barang. kita, Dr masa-masa terakhir ni dah sikit ya okey terima kasih marang uh, berkaitan dengan kekayaan negeri, negara Islam yang ada semua hasil bumi setuju tak marang bahawa kita tidak perlu lagi menggunakan dolar Amerika kita Malaysia perlu menjadi mata wang untuk negara-negara Islam kita tolak mereka uh, dan kita setuju supaya terang datang ke Malaysia. Apa pandangan Marang? Terima kasih. Saya setuju dan masuk kerana lu saya. Orang Islam boleh balik pada dinar. Penuh diusahakan oleh Almarhum Arbakan dan Tuan Mahdi Muhammad. Supaya negara Islam menggunakan dinar. Tak guna dolar lagi. Ha, ini patut kita lakukan dan kita hidupkan semula. Kita harap kerajaan ini hidupkan semula. Tapi malang kita nak mengaji dengan Amerika. Tak mengaji dengan kita sendiri. Ini jadi masalah. Yang paling terkini, kita lihat apa yang berlaku masih halal masih ada lagi. Sifat-sifat yang membimbangkan dalam keuangan negara. Sepatutnya kita orang Islam bersifat wasatiyah. Bersifat sederhana. Tidak bakhir dan tidak terkut. Kadang-kadang berlaku bakhir, kadang-kadang berlaku boros. Bakhir boros ini sifat yang buruk. Mampu dia elok. Tapi masih ada lagi. Apa benda boros, Ha, Banyaklah benda boros yang kita buat Antaranya lawatan ke luar negeri melawat melawat sana Melawat banyak Tapi hasil pulangannya tak banyak Pergi melancur. Ini termasuklah Boros Perayaan-perayaan ha, Yang sepatutnya tak habis duit, -duit banyak patut duit kena rakyat Itu perlu dihabiskan Ini termasuklah Boros Kena bakhil ha, Bakhil pula Kedekut nak melanjut sama ada baik terhadap sama-sama sendiri ha ataupun baik terhadap lawan ini semua tak boleh kita lihat bagaimana sebagai contohnya tanggungjawab kerajaan ialah membantu semua rakyat membantu semua negeri ini ada pilih-pilih pula negeri pembangkang ahli parlimen pembangkang dilambat-lambatkan berlaku masalah birokrasi. Ini termasuk dalam bahaya yang boleh merosakkan. Tak boleh. Oleh sebab itu kita selesaikan masalah ini. Tuan berhormat, dua minit. Dua minit. Akhirnya saya nak mengingatkan uh, kerajaan sedang bersedia untuk menyambut seorang tokoh yang agak besar iaitu Donald Trump. Yang dianggap sebagai tokoh dunia, tokoh keamanan. Saya dengar ucapan dia di Knesset Israel. Sebelum dia pergi ke sana usia tanda tangan perjanjian damai. Ucapan dia menurut itu terang-terang menyatakan dia akan bersama dengan Israel. Sedia membuka Israel apa saja ini sejatu itu Israel mahu. Israel boleh terus usaha peperangan dia. Dia sanggup rebuah bangun dengan Israel. Dalam masa yang sama dia berlagak jadi pendamai. Pergi ke Mesir buat perjanjian damai. Damai pula damai yang sangat mengarut. Di mana Hamas dan kumpulannya dipaksa lucut senjata. Gaza ditarbi oleh Barat, bukan terbi oleh orang Palestin sendiri. Ini satu perkataan yang sangat jahat. Namun Hamas menolak. Oleh kerana Hamas telah mencapai kemenangan moral yang besar. Dia terpaksa sunduk kepada desakan Hamas. Ah, ha, Tak letak senjata lagi dan uh, Gaza ditarbi oleh teknokrat kerana Palestin bukan merujuk orang Hamas. Ini satu perkara yang, yang sangat menarik. Saya mengharapkan supaya kerajaan kita menyediakan peruntukan yang sewajarnya untuk bantu Gaza bina balik Gaza bersama dengan dengan negara Islam. Marang, marang, belakang. Ya, ya. Ya. Tadi yang Bomat sebut mengenai kedatangan presiden mereka ni Berapa hari lagi lah. Ya, ya. Yang Mulia Perdana Menteri kita tidak dijemput ke sidang kemuncak keamanan Gaza di Syam al-Sheikh, Egypt. Tapi yang Mulia berhormat Perdana Menteri kita sebagai pengurusi ASEAN bermurah hati menjemput tokoh itu ke Malaysia untuk sidang kemuncak ASEAN ini. Seluruh Kuala Lumpur akan di total lockdown. Apa penangan Marang? Tak jemput itu mungkin tak, tak jemput. Adakah itu dikatakan hidung tak macam pipi itu sorong-sorong? Tak mungkin tak cukup syarat. Ya, Muhammad, sila gulung. Ya. Saya bagi ada kerjadikan. pun jemput tokoh ni. Saya anggap tokoh ni satu syaitan besar. Ah, ha, yang nak menipu. Apalagi dia mendukung sebuah kerajaan yang dilaknat oleh Allah Ta'ala. Disebut dalam surah Nabawiyah. Bila Nabi lalu di Madainul Saleh Kawasan Kawasan dilaknat oleh Allah. Kau bersamud. Nabi tak bagi sahabat dia singgah. Bila sahabat dia ambil air telaga, suruh so curah balik telaga tu. Ha, air telaga tu jangan minum. Negeri Allah Ta'ala. Ha? Nabi tak beri Nabi tak singgah. Ini kita jemput masuk ke negeri kita. Ha. Dengan sebab itu, saya akan menegakkan bahawa kami akan mengeroh rakyat untuk memprotes dengan sekerah-kerahnya kehadiran lautan ini. Dan akhirnya saya tutup dengan pantung. Memang bajet mudah dibentang. Kereta duit memang banyak. Nanti negara rebah selentang. Kan ada beban hutang yang banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang